Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan dan puan-puan, sekarang AA akan tunjukkan cara nak lengkapkan buku AAA anda menggunakan software. Baik, apabila anda menerima email, jadilah inilah file yang akan tuan-tuan dan puan-puan dapat. Okay, senang saja. Kemudian kita double klik untuk buka software tersebut. Alright. Software ni kalau kita tengok kat bawah ni ada tiga jenis sheet. Yang pertama sekali ialah pentadbir. Yang kedua ialah isi maklumat di sini sahaja. Dan yang ketiga ialah cetak AAA. Jadi, sebagai permulaan, okay, kita pergi ke isi maklumat di sini saja. Okey. Baik. Jadi dalam bahagian ini ada 6 maklumat yang perlu diisikan, yang perlu dimasukkan. Okey. Yang bahagian atas ni yang tak nampak ni tak perlu diganggu, pergi ke terus ke bahagian maklumat 1. Jadi masukkan nama. Ya, masukkan nama di sini. Klik dahulu. Okey, kemudian type saja nama tuan-tuan puan-puan. Okey. Nak lihat jadi ke tak, sebelah kanannya akan keluar. Okey. Seterusnya masukkanlah maklumat yang kedua ialah berkaitan dengan tarikh. Ya. Tarikh buku ini dikeluarkan, ya. Bergantung pada anda semualah. Seterusnya, okey, maklumat yang ketiga ialah impian. Okey. Jadi masukkan, kita letakkan ada impian nombor 1, impian nombor 2 dan seterusnya lah. Ada dua perkara setiap satu impian yang perlu dimasukkan. Yang pertama sekali ialah masukkan impian anda dan masukkan juga harga impian tersebut. Okey, harga impian tersebut. Jadi cara nak masukkan harga tersebut, pastikan kita mula di sebelah kanan sekali dulu, ya. Jangan type di sini dulu, type terus di hujung sini. Begitulah seterusnya, ya. Itulah seterusnya sampailah impian kita yang 6. Ada 6, kita sudah 6. Kemudian maklumat 4 pula, ini untuk networking. Okey, tak kisahlah sama ada anda masuk